Salam Malaysia Madani, saya Lechimi Sandraj. Pakej rahmah prabayar siswa, bukti kerajaan serta pihak terlibat sentiasa cakna dan prihatin untuk membantu mengurangkan beban mahasiswa. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata pihaknya menyambut baik pengumuman itu. Beliau turut merakamkan ucapan penghargaan kepada kerajaan, Kementerian Komunikasi, syarikat telekomunikasi terlibat dan semua pihak atas inisiatif berkenaan. Kerjasama strategik itu sejajar dengan hasrat Kerajaan Madani menangani peningkatan kosara hidup. Ia khususnya dalam membantu pelajar mendapatkan liputan komunikasi dan internet lebih baik semasa sesi pengajian dan pembelajaran. Pakej ramah prabayar siswa menawarkan harga tidak melebihi RM30 dengan permulaan data minimum sebanyak 30 GB untuk tempoh sah laku selama 180 hari. ...30 panggilan kecemasan berhubung kejadian pokok tumbang diterima Angkatan Pertahanan Awam APM di seluruh Perlis berikutan angin kencang serta hujan lebat pagi tadi. Ia melibatkan beberapa jalan utama di negeri itu yang terhalang serta menimpa wayar elektrik dan kabel telekom Malaysia ke kediaman penduduk. Menurut pengarah APM Negeri, Lieutenant Colonel PA Muhammad Izaimi Muhammad Daud, 27 pegawai dan anggota dikerahkan ke lokasi untuk kerja-kerja pemotongan dan pembersihan pokok tumbang. Lokasi terlibat Jalan Kuala Perlis, Kampung Teluk Jambur, Jalan Raja Muda, Jalan Behor Gonchar dan Jalan Kampung Wai. APM Perlis sentiasa dalam keadaan siap siaga bagi menghadapi sebarang kejadian bencana berikutan cuaca tidak menentu ketika ini. Kes pelajar termakan biskut dipercayai mengandungi racun di Kemaman, Terengganu. Pihak polis telah selesai mengambil keterangan awal daripada mangsa Muhammad Denail Haikal alias 13 tahun. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintendent Hanya Ramlan berkata, keterangan daripada mangsa diambil sebaik sahaja mangsa dibenarkan keluar dari Hospital Kemaman selepas 4 hari menerima rawatan. Bagaimanapun katanya, mangsa akan dipanggil semula sekiranya terdapat maklumat tambahan diperlukan bagi melengkapkan siasatan kes. Pihak polis juga telah selesai merakam percakapan pekebun pisang berusia 75 tahun dan telah dibebaskan dengan jaminan polis petang semalam. Siasatan lanjut berhubung dengan kejadian itu akan terus dilakukan merangkumi pelbagai aspek. Dalam kejadian Jumaat lalu, Muhammad Denail nyaris maut selepas makan biskut yang dipercayai dicampur racun di Kampung Dadung, Air Putih, kira-kira pukul 1.45 petang. 110,000 orang telah dibanci di seluruh negara menerusi Banci Pertanian 2024 sejak dilancar 7 Julai lalu. Bancian oleh Kementerian Ekonomi dan Jabatan Peragaan Malaysia itu bagi menghasilkan penanda aras baharu dalam mewujudkan pengkalan data yang komprehensif dan boleh dipercayai. Ketua Perangkawan Datuk Seri Muhammad Uzir Mahidin berkata, petani atau pengusaha produk pertanian diminta memberi laporan yang tepat. Ia bagi membolehkan pembangunan sektor pertanian dibuat berteraskan keadaan sebenar di lapangan. Banci Pertanian 2024 akan dijalankan selama 3 bulan sehingga Oktober. Liputan banci merangkumi 4 subsektor iaitu tanaman, ternakan, perikanan dan akuakultur dan perhutanan dan pembalakan. Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG di Melaka tahun ini akan memberi fokus kepada usaha menerapkan semangat patriotik dalam kalangan pelajar sekolah. Konvoi membabitkan 100 kenderaan itu akan singgah ke sekolah di negeri berkenaan untuk mendekati pelajar menerusi pelbagai program kenegaraan yang bakal dianjurkan. Esko Sains, Teknologi, Inovasi dan Komunikasi Digital Melaka, Datuk Fairul Nizam Roslan berkata, selain ke sekolah, konvoi akan mengedarkan 3,000 jalur gemilang kepada rakyat Melaka di sepanjang laluan. KMJG sejauh 114 km yang menjelajah ke seluruh negeri itu bermula di Alor Gajah dan akan berakhir di Jasin. Sebelum penyerahan jalur gemilang kepada konvoi KMJG Negeri Johor, ia akan disertai 180 orang terdiri daripada agensi kerajaan, jawatan kuasa pembangunan dan penyelarasan Dewan Undangan Negeri, Komuniti Madani, Kelab Motor Berkuasa Tinggi dan PBT. Beliau berharap KMJG 2024 akan menjadi pemangkin kepada seluruh rakyat negeri itu tanpa mengira latar belakang politik, kaum dan agama untuk bersama-sama menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan 2024. Sekian Semasa 3 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Salam Malaysia Madani.